Akak. Ya, awak nak makan apa? Saya nak makan nasi. Satu. Nasi apa? Nasi lemak. Sorry kak. Nasi lemak. Satu. Ya, nasi lemak apa? Awak nak nasi lemak apa tu? Saya Awak okey ke tak okey? Nasi lemak chicken. Chicken? Chicken chop. Chicken chop, boleh. Ha. Satu je? Satu. Okey, boleh. Berapa? Kak. RM15 je. Ha? RM15. RM15. Ya. Sekejap. Akak rasa awak kena pergi klinik. Kena kak? Ya. Kak. Saya rasa Awak pergi tekak klinik saya tak dulu, elok, baru kak. awak datang sini. Okey, Dek. So, ni harga dia dalam RM15 je. Jangan lupa pergi klinik makan ubat Saya dah penat ni kak. Okey. Covid je ni. Okey. Okey, terima kasih kak. Bye. Okey.